Uh, terlebih dahulu saya nak ucapkan terima kasih kepada pihak yang berhormat dan juga kepada Menteri Pendidikan Tinggi, Dato' Sri Sambri kerana uh, memilih tajuk pengangkutan awam ini untuk siri ke-6 pada malam ini. Dan ini mungkin kali pertama saya mendapat mungkin 2 jam daripada yang berhormat Perdana Menteri untuk mendengar isu pengangkutan awam. Yang jarang-jarang kalau di Kabinet, kita kalau bincang pun sepintas lalu saja uh, Terus suka untuk dapat masa yang begitu panjang untuk PM mendengar uh, dan mendapatkan pandangan berkenaan dengan isu pengangkutan awam yang saya kira ini uh, satu perkara yang walaupun dia bukan isu uh, yang banyak diperkatakan ataupun mendapat perhatian tetapi dia adalah satu isu yang sangat penting ke kepada kehidupan rakyat setiap hari itu sebabkan uh, saya memilih tajuk pada malam ini memadanikan pengangkutan awam kerana kerangka dasar madani yang telah dibawa oleh Yang Maha Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim perlu diserapkan dan perlu difahami oleh setiap kementerian, setiap agensi dan setiap dasar yang kita bawa. Kerana walaupun pada awalnya saya rasa ramai yang tak begitu faham eh, madani, apa itu madani. Tetapi apa yang penting ialah prinsip dan rukun yang ingin dibawa oleh madani itu yang dirangkumkan dalam enam rukun ataupun enam prinsip iaitu kemampanan, kesejahteraan, daya cipta, hormat, keyakinan dan ihsan. Kalau kita dapat merangkumkan dan dapat melaksanakan prinsip-prinsip madani ini dalam setiap inisiatif dan dasar yang kita buat, maka saya rasa ini akan mencapai hasrat dan matlamat yang ingin dibawa oleh Yang Berhormat Perdana Menteri. Supaya dia menjadi tonggak dalam membela dan membetah ada tujuh Malaysia menuju sebuah negara bangsa maju dan sejahtera. Jadi saya rasa kita semua kalau yang terutamanya di peringkat pelaksana, kementerian dan juga agensi, GLC dan sebagainya, perlu ada pemahaman yang mendalam terhadap prinsip-prinsip mandani -prinsip ini. Dan dia mesti diterjemahkan kepada tindakan, kepada inisiatif kita, kepada apa yang kita laksanakan Saban hari, itu yang saya bagi beberapa contoh. Kalau di dalam konteks pasaranan, saya bagi uh, rangkumkan dalam satu slide. Kalau kemampanan, kemampanan itu ialah kita nak sustainability. Pengangkutan awam itu sudah tentu adalah ke arah kemampanan. Kerana kalau kita dapat menggalakkan lebih ramai orang menggunakan pengangkutan awam, itu dapat merendahkan karbon. Kita bincang soal Karbon uh, ni isu perubahan iklim nak merendahkan karbon. Semua orang cakap pasal ESG. Satu train setiap hari. Kalau satu train uh, kita bawa uh, katakan 300 orang. Satu trip saja boleh mengurangkan 300 kenderaan daripada jalan raya. Sehari kita sekarang ridership rail ialah 1 juta. Maksudnya kalau satu orang itu ambil dua, uh, dua kali pun dia mengurangkan 500 ribu kenderaan di atas jalan raya. Bayangkan kalau tanpa sistem pengangkutan awam, lagi parah kita punya kesesakan jalan raya. Pada hari ini, walaupun kita ada satu sistem pengangkutan awam yang boleh dikatakan agak komprehensif uh, di Lembak Lang, tetapi kita punya masalah kesesakan jalan raya masih uh, begitu uh, teruk lagi. Jadi cabaran kita ialah bagaimana untuk shift, untuk mengalihkan penggunaan pengangkutan awam ini untuk kegunaan setiap hari supaya mereka meletakkan kenderaan di rumah, kurangkan penggunaan kenderaan persendirian. Itu cabaran kita. Dan yang keduanya sudah tentu kalau kemampanan kita nak ke arah penggunaan bas EV dan ini juga merupakan dasar dan juga uh, hal tuju yang telah pun ditetapkan oleh Kementerian Kewangan. Supaya pembelian bas-bas baru kita ini lebih kepada EV. Cuma cabarannya kosnya lebih tinggi. Tetapi kalau dari segi jangka masa panjang ini satu hal tuju yang kita memang uh, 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 setuju dan sokong. Dan yang paling penting di peringkat Kementerian Pengangkutan, dasar pengangkutan negara kita ke arah kemampanan ialah bagaimana kita nak mengubah dasar road to rail. iaitu bukan sahaja dari segi prasarana, tetapi operator-operator lain, rail kita, terutamanya KTMB dan kelak nanti iCRL mesti kita nak mengubah penggunaan daripada lorry untuk mengangkut kargo dan kontena kepada penggunaan kereta api ataupun rail untuk mengangkut kargo dan kontena. Jadi ini adalah satu salah satu usaha berterusan daripada Kementerian Pengangkutan untuk kita membawa kepada dasar route to rail ini. Sekarang ini memang hangat orang kata kebalangan begitu banyak melibatkan kenderaan berat. Memang kita tahu ini masalah besar. Kenderaan berat, mengapa kita tak ambil tindakan? Tindakan diambil. Tetapi apa yang penting ialah bagaimana, bagaimana kita nak ada alternatif kepada penggunaan truck ini. Dan rail adalah salah satu jawapan kepada uh, shifting daripada road to rail. Yang kedua, kesejahteraan. Pengangkutan awam ini membawa kesejahteraan kepada rakyat. Kerana dari segi raritinya, dari segi kos ke, uh, kehidupannya, kalau kita nak cakap kos sara hidup, pakai pengangkutan awam ini paling murah, paling jimat. Sebab kita... Ada yang pertamanya, ada inisiatif My50. RM50 sebulan. 30 hari boleh pakai pengangkutan awam. Dengan RM50, satu hari kurang daripada RM2. RM1.70 untuk satu hari. Dan dia tanpa had. Hujung minggu pun boleh pakai. Jadi saya selalu kata, ini adalah pas yang paling murah di seluruh dunia. Tak ada satu negara lain yang lebih murah daripada kita. Thailand pun dia berkenakan 20 baht per trip. Perdana Menteri Thailand baru-baru ini dia berkenakan 20 baht per trip. Tapi kita 50 ringgit tanpa had. Satu hari kurang daripada 2 ringgit. So ini sesuatu yang kita banggakan. Tetapi sudah tentu ini perlukan peruntukan daripada MOF yang Dato' Sri peruntukan 200 juta. Tapi perasaan yang minta saya cakap, tak cukup. <laughs> Sebab pengguna semakin ramai. So, kalau nak bawa madani ini, perlu ada peruntukan tambahan daripada Kementerian Keuangan untuk bajet tahun depan. Ini untuk pertimbangan yang berhormat Menteri Keuangan. Yang kedua, kesejahteraan ini dari segi LASMA. Kita tahu bahawa semua pakar akademik kata, apa yang menjadi penghalang kepada pengangkutan awam kita. Kita punya perancangan, kalau kita punya MRT, LRT ini semua jajaran tepi jalan besar saja. Dia tak sampai ke taman perumahan, tak sampai ke flat. Tak sampai ke apartmen, Tak sampai ke kampung. Jadi sekarang ini salah satu inisiatif yang dibawa oleh Prasarana ialah melalui uh, apa yang dikatakan sebagai DRT tadi. Kita memperkenalkan last mile and first mile. Supaya dia boleh menggunakan van, membawa penumpang. Kalau dulu kita bas, pakai bas pengantara, yang kita rasa kurang efektif sebab banyak bas-bas ini tak dapat masuk ke kawasan-kawasan perumahan. Kita bawa van. Kita perkenalkan van. Dan van ini antara salah satu inisiatif yang saya rasa agak uh, mendapat perhatian, mendapat sokongan dan uh, pasal telah mulakan di Lembah dan di Pulau Pinang supaya DRT ini membawa penumpang ke stesen-stesen MRT dan LRT untuk mereka menggunakan pengangkutan awam untuk sampai ke pusat bandaraya. Jadi ini sesuatu yang uh, kita dah laksanakan demi kesejahteraan rakyat. Kalau daya cita, saya selalu uh, juga mengingatkan operator kita. Supaya daya cipta ini, apa daya cipta yang kita boleh hasilkan? Inovasi, kreativiti, bagaimana memudahkan rakyat. Kita perkenalkan My50 ini sejak tahun 2019, ketika itu RM100. Tetapi apa yang kita gunakan ialah penggunaan MyCard. Ini tak ada ketirisan. Ini selalu uh, hasrat Perdana Menteri supaya subsidi diberikan kepada golongan sasar yang sepatutnya. Bukan kepada warga asing. Jadi warga asing tak boleh nikmati My50 sebab dia mesti pakai MyCard untuk uh, renew my pass itu. Tetapi masalahnya dulu kita ketika awal kita laksanakan kita menggunakan MyCard. sebab MyCard itu ada chips touch dalam MyCard itu. Jadi tiap-tiap orang pengguna ni dia kena beratur dengan kaunter setiap bulan 30 hari lepas itu kena beratur. So kita perkenalkan satu cara baru. Yang pertamanya kita kata open payment system. Dan juga saya minta uh, pasarana, berhubung dengan Tashengo. Tashengo juga GLC. Bagaimana kita nak galakkan open payment system ini dan juga e-wallet, kita kata why don't you integrate? Supaya rakyat tak payah lagi beratur. Kalau cukup masa 30 hari, dia renew saja. Auto top up, auto re reroute. tak payah lagi beratur dekat counter. Dan inisiatif ini selepas beberapa bulan integrasi, akan kita perkenalkan mulai 1 Julai akan datang. Ya hari ini boleh umumkan dengan kehadiran uh, PM. Dan yang penting kita nak perkenalkan Open Payment System. Open Payment System ini penting untuk semua orang. Sebab ada ramai juga orang rakyat Malaysia yang dia hujung minggu datang ke KL ataupun cuti datang ke KL. Termasuk orang Sabah Sarawak dari negeri-negeri lain. Dia mungkin ke KL kali pertama dia pakai MRT. Pakai LRT. Nak pergi TRX dan sebagainya. Dia kadang-kadang tak tahu bagaimana nak beli tiket. Sebab kita pasti pakai token. Kalau dekat uh, kita punya uh, gantry tu, dia hanya terima touch and go. Saya kata kita tengok negara-negara lain. Dah mula dah kalau di London, di Singapura, Hong Kong. Dia boleh pakai apa sahaja payment system. You ada card credit, card debit, QR code dan sebagainya. Kita perkenalkan. Kita nak kita punya... Uh, uh, pengangkutan awam ini semua orang boleh pakai pelancong asing datang pun boleh pakai uh, kita punya uh, pengangkutan awam jadi mereka gunakan kad kredit saja ataupun kad debit, tap saja mereka boleh masuk dalam kita punya sistem rail ataupun sistem bas kita jadi ini juga akan kita secara beransur-ansur akan perkenalkan uh, di peringkat enam. Uh, yang keempat prinsip hormat ya? salah satu perkara yang kita nak nak memperkasakan penggunaan pengangkutan awam ini ialah di kalangan wanita tetapi ini isu pengangkutan awam di banyak negara wanita ini takut mengambil pengangkutan awam terutamanya waktu puncak sebab apabila keadaan sadin dia ada orang yang dia punya tangan kata sikit ini isu besar di Jepun di India ini isu besar jadi apabila ini kita minta dan saya nak katakan antara uh, ahli parlimen yang mendukung prinsip ini ialah ahli parlimen Bandar Tun Razak yang meminta supaya kos wanita diperkenalkan jadi kita telah perkenalkan kos wanita MRT Kajang Line kita dah perkenalkan uh, Ampang Line kita dah perkenalkan tinggal sekarang ini KJ Line belum lagi jadi kita secara uh, usaha untuk perkenalkan kos wanita dan kos wanita ini walaupun lelaki marah saya dah tapi penggunaan di kalangan pengangkutan awam ini lebih 60% wanita. Dan semua kita punya penumpang wanita mereka gembira, mereka happy sebab dia rasa lebih selamat apabila berada dalam kos wanita. Jadi itu telah pun kita perkenalkan dan akan diperluaskan. Yang kelima, keyakinan. Apabila saya masuk balik Kementerian Menteri Disember 2022, tempat pertama yang saya pergi ialah stesen LRT. Saya tak masuk pejabat dulu selepas angkat sumpah. Saya pergi station LRT. Purposely I want to make a point at that time. Sebab ketika itu memang, sorry to say, persana dalam keadaan yang agak chaotic. Banyak perkara non-functional. Basic perkara non-functional. Lift tak bergerak, escalator tak bergerak, selalu ada masalah teknikal. Keadaan dalam train truck dan sebagainya. So I make a point and I Selepas saya masuk penjabat, saya kata antara inisiatif dan juga fokus utama saya ialah supaya pasaranah mesti pakap. Mesti ubah. Perkara fundamental dulu. Perkara-perkara yang asas dulu. Jangan cakap soal perkara besar. Jangan cakap pasal projek MRT 3 lagi. Sebab itu saya tahu akan lambat lagi. Tak dapat peruntukan lagi. Tapi perkara yang mungkin kita boleh buat. Perkara asas yang kita boleh buat. Management must focus. Dan saya, antara inisiatif yang saya bawa ialah dia minta Cik Azharuddin, CEO Prasarana, tiap-tiap minggu duduk postcat Dia mesti bentangkan laporan. Bukan saja laporan jumlah penumpang. Mesti ada laporan berapa lift yang tak bergerak. Berapa eskalator yang tak bergerak. Berapa tandas yang tak berfungsi. You must know. I say that the CEO must present everything to Ministry of Transport. Jadi dengan adanya pressure macam tu, mereka over time improve themselves. Dan saya rasa, sesuatu yang saya rasa Kementerian Pengangkutan boleh banggakan We make a lot of improvement In the last 2 to 3 years Dan pengguna-pengguna saya rasa Boleh lihat Dan kita perkenalkan uh, KPI MKBF, Mean Kilometers Between Fillies Iaitu nak pastikan kita punya rail ini Mesti berfungsi dengan baik Dengan mengurangkan gangguan teknikal Tak ada satu negara yang tak ada gangguan teknikal tak ada satu menteri pengangkutan yang kata saya boleh garanti no train failures. Singapura yang dikatakan pengangkutan orang terbaik pun, dia juga kena. Baru-baru ini dia punya SMRT, kita our counterpart from Singapore, SMRT kena denda 3 juta sing dollar. Sebab failure, ada kerosakan teknikal. Jadi over time, prasarana dah improve, semua laluan kita dah improve, gangguan teknikal bukan tak ada, tapi telah pun dikurangkan. Kalau dulu mungkin setiap 1-2 minggu ada, ada gangguan teknikal. Sekarang ini mungkin setiap 2 bulan ada sekali ataupun 2 kali. Ada tetapi telah dikurangkan dan kita punya respons tu lebih cepat daripada sebelum ini. Dan yang paling penting ialah bagaimana kita pastikan uh, pengurusan yang lebih uh, baik. Dan satu perkara yang saya rasa saya nak bagi kredit uh, kepada perubahan ini ialah adanya pengurusi yang profesional, Tan Sri Jamal... Okay. dan juga CEO dan juga pasukan manajemen saya nak kata terus terang di sini yang depan yang abah berhormat pun saya kata untuk operator-operator ni pengangkutan awam ini saya punya pendirian jangan ada lantikan politik it must be led by professionals kalau pengangkutan ini satu orang politik sudah cukuplah menteri pengangkutan sudah cukup ya menteri pengangkutan orang politiklah tapi operator saya rasa we must keep to that and kita dah tengok result bahawa apabila kita letak uh, professionals uh, tokoh korporat yang ada pengalaman to lead the organization perubahan yang begitu besar dan drastik nampak perkara itu nampak dan dia memang sesuatu yang baik uh, baik KTMB baik Prasarana baik MRT Corp so I think this are the way that we must uh, maintain okay. yang ke, yang yang terakhir Ihsan okay. saya selalu ingatkan juga saya kata Ihsan ini sesuatu yang sering dibawa oleh kerangka dasar madani. Iaitu kita mesti ada perasaan ihsan. Ada mesti ada perasaan humanity. Perasaan kita untuk melihat kepada gorongan yang kurang upaya. Gorongan yang, yang, yang mungkin uh, perlukan bantuan. Itu sebabnya, saya kata, kita mesti ada OKU friendly punya dasar. Ha? Dari segi kemudahan, dari segi accessibility. Ini mesti kita pertingkatkan. Semua itu sedang uh, diterapkan dalam uh, perancangan dan juga pengurusan kita. Tapi saya tahu bahawa pengangkutan awam di negara kita ini masih ada gap lagi, ada kelemahan yang ketara lagi yang perlu kita teruskan. Tetapi apa yang penting saya harap ialah uh, Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan melihat pengangkutan ini sebagai satu katalis, bukan saja kepada kesejahteraan rakyat, tetapi setiap projek pengangkutan itu sebagai satu strategic asset strategic investment yang boleh membawa kepada kemajuan ekonomi negara kita sebab banyak projek yang kita sedang laksanakan ini adalah catalyst yang besar RTS umpamanya ya kita spend a few billion on RTS tetapi tanpa RTS JB Singapore Johor Singapore SZR itu tak akan berjaya tanpa RTS sebab itu adalah antara yang sangat penting begitu juga kita nak maximize ECRL punya connectivity kita nak realize antara ASEAN Malaysia dengan Thailand mesti ada real connectivity yang bagus pelabuhan lapangan terbang semua ini adalah katalis kepada pembangunan ekonomi dan kita harap uh, lepas uh, siri forum ini uh, pengangkutan akan dilihat lebih strategik lebih uh, lebih penting dan saya harap uh, mendapat perhatian daripada uh, perdana menteri dan juga kementerian keuangan supaya projek-projek uh, yang kita bawa ataupun cadangkan ini dia akan membawa kepada kemajuan dan juga pembangunan ekonomi negara dan yang paling penting ialah memberikan kesejahteraan kepada rakyat dan kita nak galakkan penggunaan pengangkutan awam yang lebih komprehensif dalam negara kita. Terima kasih. Terima kasih tuan.